Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada anda semua fans Harimau Malaya. Diharapkan anda semua sihat selalu dan kita hari ini kita akan mengupas membawa kepada anda berita tentang kecederaan pemain Ultimate FC. Bersama saya, penolong jurulatih Ultimate FC iaitu Fairuz Montana, bekas pemain Selangor dan sekarang pembantu jurulatih. Sihat, Coach? Ya, alhamdulillah sihat. Okey Coach, sebab hari ini memang tularlah dekat media sosial berita tentang kecederaan yang dialami. Boleh tak Coach ceritakan sebenarnya situasi yang berlaku? Dengar kata dah nak berlepas tapi terpaksa berpatah balik. Macam tu ke Coach? Pemain saya dah dalam kapal terbang. Dah setengah jam dalam flight. So pemain saya itu Steven mengalami sesak nafas. Okay, mengalami sesak nafas dan pemain saya panggil kru dalam kapal terbang dan buat pengumuman sesiapa boleh ada kebolehan dalam bidang perubatan bolehlah membantu. So alhamdulillah dipermudahkan segala urusan. Dalam tu ada dua doktor. So dua doktor dan cek bib pemain saya Steven dah nadi dia dah jatuh 40-30. So dah buat decision, pilot pun sampai macam mana bincang-bincang dan buat kata putus, berpatah balik lah di Kuching. Okay. So actually, masa kejadian dia terkena kaki kan? Tapi selepas dikeluarkan daripada padang, ada tak lepas permainan ke dia mengadu sakit tu serius? Steven ni seorang yang setahu saya dia seorang fighter, dia takkan beritahu saya dia sakit serius. Kalau boleh, kalau dia patah itu last two game pun bibir dia koyak. Untuk makluman, bibir dia koyak, terbelah. Still nak main. So bila kami habis game, saya tunggu dia di lobby dan jumpa dia. Are you okay, Steven? I'm okay. Next game I want to play. Wow, saya cakap, Steven, no, you rest. Saya bagi you rest. Itu sebab tak ada nampak lah yang dia mengalami kesakitan. Sebab Waimah itu pun lepas dia injured, dia still nak main dan kami tak bagilah. Oh, dari mata coach pun memang dari segi body language tak nampak dia dalam kesakitan selepas permainan tu, tak ada? Tak ada. Jadi situasi sekarang dia macam mana dekat hospital? Siapa yang menemani dia? Okey, nak jadikan cerita, saya masih di sini. Okay, saya masih di sini, so pemain saya ada 3 orang menemani dia dalam flight. So kami berempat lah sekarang ni. Berada menemani Steven. Sekarang Steven berada di hospital, General Hospital Sarawak. Kabarnya perlu berada di sana 2 minggu kan, Coach? Kabarnya semalam saya komunikasi dengan doktor. Kabarnya 2 minggu. Tadi saya berkomunikasi pula dengan Steven. Saya keluar video call dia, tanya khabar. Besok akan tahu sama ada kita keluar ke tak keluar. Amit. Sebab dimaklumkan semalam doktor cakap dengan saya dia ada gegaran di otak. So, kalau pihak hospital lepaskan Steven untuk night flight, so ada risiko sikit lah, takut oksigen tak sampai. So malam tadi dah buat CT scan, alhamdulillah tak ada apa-apa, tak perlu menjalani pembedahan. So kita tengok besok macam mana keputusan daripada pihak hospital lah. So kondisi semasa coach berhubungan dengan dia, macam mana dia keadaan sekarang? Okey, dah boleh makan nasi yang sebelum ni bubur. Tadi saya tengok dia dah makan nasi biasa. So saya tanya dia tadi, you nak makan apa, nanti saya belikan. Apa-apa je kos, saya boleh makan dah. So nampak kegembiraan dekat situ lah. Dan kami pun tanya jugalah. Parent tahu tak tahu, family tahu, kata semua dah tahu dah. Actually memang semangat dia pun kuat lah sebab macam kos kata tadi dia memang fighter kan. Itu yang membantu dia mungkin. Okay kos, saya nak sentuh sikit tentang perlawanan bertemu Sarawak hari tu. Kos, okay. Ya, semua tahu result dia 7-0. Jadi pada pandangan coach lah, okay, apa punca dia? Taktikal ke, gameplay ke, atau sebenarnya memang jurang tu terlalu besar antara pasukan M3 dengan pasukan Liga Super? Okay, secara jujur saya cakap. Secara jujur, pengalaman. Pengalaman dan perbezaan, kami tidak mempunyai competitive training yang komplit. Sebab kami amatur, pemain-pemain saya, majoriti bekerja. Okey, bagi saya, saya jujur, pemain saya dah buktikan mereka boleh bermain di Liga Perdana ataupun di Liga Super. Cuma perbezaan daripada tim saya ialah kami tidak punya latihan yang cukup.
tak seperti pemain liga-liga Super League ataupun Liga Premier. Mereka mempunyai latihan cukup sebab itu bidang profesional dia orang. So bagi saya, saya puas hati dengan permainan Ultimate IQ. Cuma pengalaman je membezakan kami dengan mereka. Tapi untuk menerima kekalahan yang besar macam tu, macam mana condition dalam bilik persalinan sebaik tamat perlawanan? Diorang actually diorang macam boleh terima itu sebagai satu pembelajaran ataupun ada yang down ataupun diorang nak buktikan something lepas ni? Okay, saya ada sebelum game saya ada briefing. Saya bagi dua vision malam ni saya cakap. Okay, so malam ni satu platform untuk pemain saya buktikan kepada Sarawak ataupun yang tengah melihat di YouTube channel yang mereka ni boleh bermain di Premier League atau di Super League. So jadikan ni sebagai platform, mana tahu rezeki ada tim lain tengok. Okay, nombor dua saya terapkan kat diorang, jadikan game ni untuk perbaiki lagi bagus untuk meneruskan di Liga M3 lah. So kita bersyukur dapat bermain di FA Cup, bermain bersama pasukan yang ialah Sarawak yang orang pun kenal Sarawak dan tim atas pada kita orang. So pengalaman yang bagus untuk pemain saya yang majoriti pemain Social League. So reaksi dia orang dalam bilik persalinan tu actually masih positif masa lepas perlawanan tu. Still bila saya scrum, saya jerit, dia orang jerit patah balik. Boleh tak boleh? Boleh. Dia orang still tak ada down. Still tak ada down. Cuma bukan kata tak kualiti pemain saya, tetapi pemain saya ada kualiti tetapi tidak punya latihan yang cukup. Itu saja. Sebagai coach sendiri, apa yang coach boleh belajar daripada perlawanan tu, coach? Okay, untuk saya sebagai jurulatih, saya belajar bagaimana nak menyiapkan pasukan untuk bertemu dengan pasukan yang lebih bersiap sedia. Okay, dan kami majoriti bermain dengan pemain local player. Macam mana kami nak adapt dengan pasukan yang Sarawak yang hantar first team dengan semua pemain import ada turun. So okay, bagus untuk experience pemain saya. Dan untuk saya as coaching, saya banyak belajar dari situ, antaranya how to defend first, then how to be break counter attack. Okay, coach, kalau kita tengoklah majority lah team M3 yang berlawan dengan Super jadi mangsa belasahan hari itu. So actually benda ni ada impact tak dekat team M3? Adakah ini akan menjejaskan perkembangan team M3 itu sendiri, coach? Okay, saya jujur macam saya tak malu team saya kena 7-0 sebab team saya totally amateur player, majority bekerja. So saya rasa team-team lain pun sama juga. Saya rasa bagus untuk kami, untuk bagus experience kami. Lagi-lagi kami ni baru habis daripada KP dan kita orang comeback balik. So time distance untuk prepare tu tak berapa sangatlah untuk pasukan kebanyakan di M3. Okay. So balik kepada Liga M3 sekarang, Ultimate FC masih unbeaten. So sekarang sedang break. So apa plan coach untuk mengekalkan prestasi pemain untuk teruskan kecemerlangan sampai akhir musim? Mungkin coach boleh share plan. Okay. Untuk pasukan saya suka terapkan first daripada segi keharmonian, brotherhood kami, silaturahim. Then saya suka terapkan di padang pula kecergasan dan tactical play. Itu harap insyaAllah tim kami ni akan orang cakap upah kami, silaturahim kami, brotherhood kami. Saya akan pastikan pemain saya datang padang seronok. Seronok, happy untuk training, latihan dan bagi time game akan bagi 150% untuk pasukan dan management. Kalau ikut masa kami buat kunjungan sebelum ni pun memang saya nampak keharmonian, semangat player tu. Jadi macam coach sendiri kalau waktu break macam ni, coach akan pastikan mereka buat apa? Maksudnya ada tak macam follow up mereka punya jaga fitness ke macam mana? Dari pihak coach macam mana? So saya akan bagi program latihan dalam group player. Saya akan bagi program macam contoh jogging 30 minit then buat sprint. Kadang-kadang saya kami ni yang best pasukan ultimate ni, kami ni suka video call.
kami akan video call tanya macam mana sihat ke, apa program kau buat hari ni, staff coaching dengan player. Itu kekuatan yang ada dekat Ultimate. Selalu keep in touch. Walaupun tengah break, kadang-kadang pukul 8 malam, lepas makan, okay, video call, catch up player, okay, kau buat apa, you buat apa ni, you buat apa. Kau tak jogging eh, lebih kurang macam itulah. Terima kasih coach kerana sudi meluangkan masa dengan kami. So coach akan balik Semenanjung? Boleh tak saya nak mengambil sempatan nak mengucapkan berbanyak terima kasih kepada Persatuan Bola Sepak Negeri Sarawak kerana membantu pasukan M3 kami dalam keadaan pemain saya sesak nafas di atas, terutama presiden sendiri Datuk Posa sendiri turun ke hospital dan menguruskan penginapan bagi-bagi pemain saya yang menemani Steven. So saya mengucapkan banyak terima kasih kepada pengurusan Sarawak United. Saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih dan dan airline Air Asia yang sanggup orang cakap membantu lah Ultimate. Kalau tak, saya rasa mungkin di sebaliknya lah. Saya mengucapkan banyak terima kasih lah kepada Persatuan Bola Sepak Sarawak United yang banyak membantu, terutama Datuk Posa lah yang sendiri turun badang menguruskan hotel, menguruskan makanan pemain saya, menguruskan pemain saya di hospital. Berbanyak terima kasih kat diorang. Memang saya salute Sarawak United terbaik. Wow, itu bukti sebenarnya bola sepak ni lebih daripada sekadar sukan, dia lebih kepada kemanusiaan ya. Terima kasih sekali lagi coach dan luangkan masa bersama Harimau Malaya. Kami doakan semoga Ultimate FC terus mencapai kegemilangan dan kecemerlangan. Insya-Allah coach ya. Terima kasih banyak. Jumpa lagi coach. Assalamualaikum. Salam.